Sebanyak 78,000 ekor tikus telah ditangkap dalam kempen Satu Tikus RM3 yang dilancarkan sejak tahun 2012 di Ibu Negara. Timbalan Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Syahrudin Mat Salleh berkata, jumlah itu menjadikan sebanyak RM170,000 telah dibelanjakan sebagai ganjaran kepada orang ramai yang menangkap tikus sepanjang kempen berkenaan. Saya difahamkan hasil tangkapan melalui kempen ini pada tahun 2017, kempen menangkap tikus saja pada tahun 2017 adalah sebanyak 16,000 ekor tikus. 16,000 tuan-tuan. Pada tahun 2017. Jadi saya ingin berpesan kepada tuan-tuan sekalian betapa bahayanya tikus-tikus yang berkeliaran ini. Tambah beliau, kempen berkenaan menjurus kepada penurunan jumlah kes melibatkan wabak kencing tikus di mana hanya ada 64 kes sahaja sehingga September tahun ini.